اليوم سوف ندعو الوحدة الثالثة في الموضوع هي نأكل خضروات. هيا نأكل خضروات. Saya tak nak bagi tahu apa maksud hayya na'kul khadarawati. Kamu boleh tengok gambar di bawah ini. Okey, gambar yang berkaitan dengan apa-apa di situ sendiri, soalan hebat. Seterusnya, kita tengok pada muka surat kedua. Astami'u summa atakallam. Kamu dengar betul-betul, kemudian kamu boleh bercakap ataupun berhiwal dengan ibu bapa kamu ataupun adik-adik kamu di rumah. Dengar betul-betul. Mada ishtarat ummuka? Mada ishtarat ummuka? Ishtarat ummi yuglaman minal kurumbi wa nisfu kilogramin minal jazari wa ruba'a kilogramin minal fasuliyati wa madha ishtara akhuki ishtara akhi nisfa kilogramin minal bazinjani wa kilograman minal khiyari. Kamu perlu perhatikan perkataan yang berwarna merah sahaja. Kamu boleh ulang sampai lancar. Seterusnya kita tengok tajuk. Maaf, muka surat yang seterusnya. Pertama kita baca. Ishtarat ukhti arba'ata kilogramatin minal batatisi. اشترى أخي ثلاثة كيلوغرامات من الطماطم. Kamu boleh ulang, kamu boleh baca berapa kali kamu di rumah. Seterusnya kita tengok perkataan-perkataan yang bertanda warna merah tadi. Buka surat yang seterusnya. Sama-sama kita ulang. Kurumbun. Kurumbun. Kamu boleh tengok gambar burung pun. Seterusnya, jazarun. Jazarun. Okey, apa itu jazarun? Seterusnya, bazinjanun. Bazinjanun. Apa bazinjanun? Batatisun. Batatisun. Tomatimun. Tomatimun. Khiyarun. Khiyarun. Fasuliyatun. Fasuliyatun. Okey. Setakat ini saja pelajaran kita pada hari ini. Kamu boleh ulang dan hafal kata-kataan yang berwarna merah tadi. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.